Oh, woi. Itu kita. Ada sikit malas lah. Cang, babi, kau jarang-jarang saya jadi anjing. Kenapa sesing eh? Aku dah jam master selalu. Itu nick seorang kau faham aku jam master. Dulu lah, dulu aku selalu. Asal kau jam master? Kau picit lah? Ah, betul aku select Mirage. Asal kau dah select? Kau dah memang Mirage tu? Aku tak tahu asal tadi keluar Ghostik. Tu aku takut lah ni case. Kau punya kesel kat Ghostik lah, ngok. Lain sama-sama tu? Eh, lo Kai. Macam ada ramai macam. Sini macam. Tak ada lain sana. Dia. Masuk beri ke. Aku dah ada weapon tau kalau kau nak. Aku tak ada. Kosong. Ah, okay, jadi jom. Jadi dia. Ada apa? Animal Fire. Animal Fire boleh. Aku tengah hidup. Kat sini. Division. Kau boleh dia. Kau macam kan? Ah. Ini kau macam tayu dulu hit. Dia babi dapat bunuh kan. Oh yeah, I want to ride. Pergi dapat. Sabar abang, dia pula habis. Jangan dia. Psych, I'm not on there. Kita ada wingman lah kalau tak. Macam kau ni kau miss the purple energy. Okay tak boleh, fight lu. Ada lagi tak? Tak tahu lah. Ada chat tak pasal dia ni dia. Dia kat wipe dah squad. Eh, what all of us ni? Aku nak ambil flat line tapi aku punya wingman goal. Macam sedap pula tu. Pakit lah wingman. Kat luar ni. Ni kalau kau ada lah. Banyak tu. Ada apa? Aku pergi roof. Lebo. Aku dah 52 ikut. Aku ada. Ya, aku kat atas tu. Sama, aku nak naik. Sudah. Hantai, jom. Ya, aku pakai shield self. Aku cakap dah panjat dah. Depan. Aku pushing dia. Eh, ada kompanyian kita ke? Ah. Kompanyian broken. Knock one. Kompanyian tetap. Nice one lah. Pusat, ada octane lah, Syam. Tau. Aku lompat dulu. Aku akan make it. Ini dari begini, jat. Aku lompat. Eh, babi, kau punya goal ni tak ada apa-apa? Apa sih? Ya. Kau ada light board? Tak ada bye, tak ada bye. Ada. 20. Jadi lagi bawah. Ini seorang kan? Tak tahu. Di bawah je. Kau masuk di mana? Di sini. Oh, Raven ni macam, Raven ni macam. Eh, mati. Tak, kau mati tapi tunggu aku. Dia tak ada lagi, dia tiba-tiba menggila pula. Tak, kat sini ada. Sudah kena hantar balik kat depan yang Tuhan. Bebe Syam. Ah, tak boleh. Bagi wingman dengan aku. Tak boleh adik. So. Duduk full shield lah. Dia shield slot dengan kau ke saya? Eh, tak letak penunggu kan? Macam. Tak. Buka atas. Yo. Masuk tak warning macam tu apa? Dia boleh revenant push lah ya. Dia dah kena bakar. Oh, kau bakar dia? Aku bakar dia. Dia kena bakar. Revenant je tak mati. Mirage is like a good character lah for now. For duos. Apa Mirage? Instead of 2v2 dia jadi 8v2. Kepala otak kau bodoh Zik. Mirage. Tapi dulu best. Dulu Mirage boleh invisible kan? Tak salah. Kita boleh kill orang kan? Apa kau ambil? Sekarang boleh invisible apa? Invisible actually macam ulti dia. Otak kau? Tak salah aku. Ya, serius. Bila dia tu?
Season 1 pun? Dulu lah, season 2, 3, 1 2 tak OP ke? Dia boleh tembak orang? Invisible lah, oh, kau boleh tak? Tapi dia bawa kau tembak, kau akan tunjuk. Kau nampak. Tak salah aku ingat, tak salah aku. Tak salah. Oh, jam. Kau tengok kau yang berpawul sampai orang datang. Orang baru bau bagus ni. Yelah, ni tak boleh, tak boleh digibit lah. Aduh. Ah, 86. Ah. Oi. Ow. Ayam, ada dua tim kita. Ah. Yeah. Oh, no. Ada orang ada? Tak ada, mana ada? Ada. Oh, ada lah. Siapa yang kau beripik dulu. Ada dua tim aku tahu. Aku cakap aku tak nampak. Dia flag dia ni. Ada. Tak ada tembak ah. Kau eh. Dia fighting. Chest rifle lah, chest rifle lah. Hiu lah bodoh. Aku join. Aku nak charge rifle tau, ada tembak lagi tak? Ah, tak tahu sini ada rubin, aku belum buka. Aku buka sekejap. Aku masuk. Aku kat sini kau. Aku mula working dengan ni. Wingman lah sah. Dia kadang-kadang gitu. Kadang gitu eh, kadang kita. Sam, literally aku ada. Oh, dah habis lah. Dah, ada ke tak? Aku pergi, aku nak tolong kau. Habis. Habis dah? Dah, should be dah habis lah. Tadi dia fight. Oh, I won. Level 4? Goal lah. Crazy. Banyak bergoal extended energy. Kau tahu apa beza sih extend goal dengan purple? Color. Tak lah. Tahu lah, betul tu reload kau. Betul tak tahu? Kau cacat pun kau sih. Tapi apa dia? Ribbon pak. Apa beza dekai? Jika dia sih pak. Cacat burung ni kau. Kau buang aku tengah jalan tu dia. Apa? Shield bat. Satu je. Shield bat. Ah. Alamak. Tak nampak dia punya smoke punya ice lah. Blok. Naik Asyam. Ya boleh lah. Mimpi tu. Nice lah. Lek Arnold mimpi tu. Aduin. Aku tak nampak tu. Tak nampak tak? Ni pun kejam. No, I think I saw those like level 40. Satu orang meletup lah. Dua dulu. Nice one. Dua dulu, Riff. Eh, Riff. Sikit lah. Tak. Aku tak sadar yang aku punya vault ada 2 times. God. Yeah. Aku tadi benda broken lah. Ah, broken. Aku shoot dia tak ada shield. Aku tembak tiba-tiba aku punya tutu zoom aku cakap Allah. Kan kadang-kadang gitu. Babilah. Okay, jap, biar baik. Oh no, no gun, no. Apa tu kena charge rifle? Oh my god, it's a... We're here. You know, I don't take myself too seriously. I don't take myself anywhere, really. Man, I need to get out more. Ah, good aim, boy. This is your champion. No, one more. Oh, there's another team. You may miss me. One more, FIFA HD. I'm the Jump Master. Okay, that's nice. We should land there. Looks like fun.
I love this part. Separate jam. Belaju. Kau kau tengah eh? Haah, biasa biasa. The blood blood one one. Blood one. Oh. Ada tiba. Dia enggak dicek ah. Oh, siap ada lah Syam. Kena main dulu. Apa selalu aku tak nampak, kau nampak eh? Jadi aku tahu dia sama dengan apa. Sampai sabar tengah push aku. Alah, aku akan mati confirm. Syam dengan aku Syam. Tolong tu lah direction aku. Kau lain salah direction. Aku tunggu datang ah. Aku sekali dulu. Bye guys. Yang kiri kau, kiri kau. Datang pula. Kiri kau, kiri kau. Sini Syam, sini Syam. Dekat sini lah kau. Tak kena lah, tapi tak boleh. Tak percaya aku lah. Kau tak percaya aku. Kiri kanan lah. Ada juga. Kanan. Sanggup kau suruh aku sabar, Syam. Kecil, weh. Aku dah dipush nak mampus dengan kau suruh. Sebab aku lain luar. Aku tak nampak dorang, weh. Sama lah. Selalu kau nampak, aku tak nampak. Aku nampak Mirage kau. Itu yang aku cakap, confused. Sialah. Syah, one more week Syah, one more week plus. Okay, next week sebab aku punya last week, last full week. Kau masuk hari apa? Wednesday? Thursday, tak salah. Pukul apa? 10, 12? Tak, 8:45 AM. Oh, wow. Itu earlier slot tu. Aku rasa lah. Ada chance. Kan ni budak-budak cacat ni kan. Aku rasa kau paling siang. Budak-budak acne. Budak acne. Saya cek aku jalan semua orang muka jerawat. Kan. Macam ni. Aku punya section semua muka. Don't know what to say lah. Itu nak baik semua jangkit each other. Kan. Quarantine. Acne quarantine. Dah jadi disease lah. Kacau bodoh kau main karakter tak? Lebih joget lah. LGBT weh. Lesbian. Lain mana macam? Ujung ni eh? Biasa lah. Biasa lah. Kau nak ada pause ni tak? Eh, tak ada lambat. Aku pun fight top lane, aku pergi sini. Dua lah kat pintu. Okay, aku get kau. Aku tengah fighting kan. Tak ada weapon, kalau kau ada tiba aku boleh pull je. Tak ada weapon lah. Longbow lah, boleh lah. Kalau otak aku. Limais, aku satu timbak tak ada. Eh, timbak ada. Eh, timbak je. Kasi masuk. Oh, grenade Syam, grenade Syam. Dia dah broken. Alamak, typical rave lah eh. Dia tembak dia lari, kimais. Mana ni? Tak ada, ada, jauh-jauh. Dia kau tembak lain tak? Apa yang lain? Kau ada sniper ammo? Cuma aku. Okay, kacau dah. Kau tak ada file eh? Mana pula lain? Alamak dia kat sini, bye. Tak apa, nanti. Boleh ambil Syam, aku kat sini. Dekat mana ni? Oh, dia tak nampak. Dia tak ada. Kau nak push itu je? Boleh, Syam, bro. Macam kurang lah. Ah, bagus, perangai. Ah, aku pun buta. Dia dulu satu lu gila. Tak tahu, ramai lu lah sini. Tapi kita trap lah. Jangan tu. Honestly, kita trap lah. Ada banyak team lah. Honestly. Okay. Kau ada energy tak ada? Kosong. Tak ada. Ah, sikit. Nampak tak kena api je. Kita kat atas.
Kita nak balik lah, kita nak balik lah. Dia tengah tengok, tengok aim kita, tengah aim kita. Kita tengok dalam sama. Ke atas eh, anak sungai. Kalau kau ada kau punya tu, ulti macam biasa lah. Sabar, sabar, sabar. Cepatkan lah, wey. Mati, wey. Give me 3 seconds. Kita akan mati lah. Sabar, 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 nak keluar, nak keluar, keluar. Let's go, let's go. Aku pakai hati aku juga. Let's go, let's go. Ada orang kat sini. Tapi aku nak ammo. Lagi rumah sebelah, lagi rumah sebelah. Masuk, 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 masuk. Dekat dalam, dalam. Dia macam kat dalam, tak? Tak ada. Manage to escape that. I will take that as a win. Ah, sini, jom. Dia push shield, eh. Dia drag, dia drop. Aku masuk, Azik. Tak boleh fight lah, tak boleh. Aku dah tak mampu, eh. Ya. Yeah. Kosong. I'm playing granite all the way. Lompu tadi pun tak ada. Some team need to help us and fight this team outside lah. Yang kita join. Mana Sam? Kau lagi circle tak? Kau nak fight? Wow, dah mampu, dah mampu. Aku dah main fight kalau aku ada ammo je. Macam mana ni kita nak cabut lah? Kita circle, circle, circle. Circle kita nak ke kanan lah. Tapi dia tengok aim kita macam. Ah, kena bakar. Ini neraka betul lah. Kat sini pada orang. Baby, ada volt, ada volt pula apa nama tu? Yang lubang-lubang. Kita pakai jumpai kita macam tadi. Kau lagi sana? Ah. Bukan mati lah, just saying lah. Mampus lah, lari lah. Kita pergi mana-mana bukan mati lah. Depan kepada orang. Okay, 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 Syam. Bakang, aku nak nampak. Zipline, zipline, zipline. Gimana lah? Anu lah, so circle lah, harvester lah. Harvester ramai orang lah nanti. Harvester. Apa lah. Mana macam aku nak dari sini sekejap? Kalau ada... ada 45 ke, nak ammo apa. Duduk sekejap lah. Tu change back kau ada shield back tak? Aku tak ada shield langsung. Free fight aku punya lah. Shield pun tak ada yang satu. Satu kosong, tak ada apa-apa. Perlukan satu shield cell. Di rumah ni sekejap. Found it, found it. Okay, jump back lifesaver lah, you see. The running away tactic lah, the best one. Ada orang. Kita buka dah. Tapi aku tak boleh hilang sebab tak ada tak ada lah. Kita hilang merepek tu honestly. Aku dah nak bunuh dia sehari. One shot aku rasa. Aku sial tak ada. Heavy ammo dah habis. Halo Syam, jom. Yup. While dia tengah hilang. Cabut je. Aku ini kau boleh pakai jumpback juga aku lah. Lebih ikut kau apa? Kau aku kontrol. Siap dah. Tu orang nak push orang. Yalah. Simpati ni pasal lah macam kasi kau tu lah. Tak habiskan aku punya untuk kau lah, kira kan. Ibu ada sesuatu. Kau ada isi lah, tak ada? Tak ada. Aku plan nak pergi sana tadi. Tak ada isi. Nak looted lah. Nak shopping lah, lupa. Alah pula bangun.
Ayo. Masuk segala, masuk segala. Rumah ni je. Going into the train track. InsyaAllah rumah Fokke orang dah tinggalkan, tapi ada bilin-bilin eh. Ya, yeah, Fox. Charging shields. Ya, aku lagi ni tadi. Ada bilin-bilin macam. Pengemis is inside the house. Extended heavy mag here. Level 2. Eh, aku kasih kau satu bateri lah. Kau ambil dua-dua kan. Boleh-boleh ni. Kacau. Mesti ada lagi mak. Semua tingkat dah duit. Aku oh ya, sampai lah. Dia tak ada lah. Alamak. Tapi benda-benda penting tak ada. Ni purple box please lah. Phoenix kids here. Apa semua tak ada AV eh? Kau dah banyak? Aku dah 20 dah backup tadi. Bukan ni apa? Kau lain. Kau tak kasih banyak kasih kau? Nah. Apa? Kau boleh apa? Siap, aku yang tu. Aku buat ni. Kasih baik, tak mati terus. Masuk tak naik ni? Bodoh naik lah, jadi ya. Wah, Tunggu. Suara panik eh. Okay, Rumi. Ketinggian dia kasi sen sikit aku nak. Kira-kira macam kita jambil sikit tu. Tu pengemis habis tu. Habis tak? Turun sini. Ini kat bawah lah. Eh, kat atas. Okay, kita kena masuk sekejap. Kita mampu nanti. Ya. Yeah. Eh, Syah jauh lah, Syah. Jauh lah. Isi dah meter dah. Sang-sang-sang kau legu macam. Remo finally. Mesti Syam. Enough. Jap. One second. I'll meet you near the circle lah. The storm a bit painful lah. Ni wrong logo. Oh wrong. Ada gunshots but I don't know from where. On the way. Getting closer to action. Kalau dapat tembak je aku boleh shoot kau lah. Macam dah habis ya. Orang shoot swap lah saya. Habis. Kau lari macam. Ini macam seorang. Eh. Rechan lah. Biar keluar kita tembak dah. Tembak dia kan. Kat mana eh? Tak terima ada wey. Kau timbang kau? Haa. Ah shit. Kita aku terinyak, tak dapat yang rim ni. Lari terinyak. Okay. Gua, biar. Eh, aku tak guna. No fighting apa? No tengah fight rim. Eh, yeah, on do. Dah habis eh? Tahan. Tak rasa lah. Oh ni kau punya shield. Tak main teriak je.
Tu revive bagai order. Tak tahu apa, betul apa. Paling-paling kita tembak yang tengah jatuh. Dekat sini, dekat sini. Aku umur tu break dia. Proper shield. Kita kena push je sam. Dekat sini. Ayo. Dah break sini dulu. Teammate dia kat sini. Sekejap. Aku yang note teammate dia sekejap. Another team is coming. Teammate dah luar. Kita naik, kita naik, kita naik, kita naik. Ah. Aku tak banyak sekarang AV so. Asyik lah tiga teammate dia. Nampak ada care package lah. Ngancam pula. Tak fighting eh? Kita ada care package macam. Oh, ada mission. Oh, satu tinggal lah. Hujung yang jauh tu. Aku tak loot dah death boxes ni. Kan? Tak sempat lah. Fusion masih kau. Fusion from beacon. I want that. Ada AV lah, ni kau tak ada AV mimpi. Nonsense. Kita stay sini macam? Apa? Kita stay sini, stay sini. Aduh kan lah. Bodoh kat kau. Mereka dalam circle lah sah. No point lah. Dah naik. Satu ke bawah. Dua tim sana, dua tim sini ya. Kita loot ham chai. Eh, staging ke dalam suka tak? Tak. Kat luar apa. Dulah. Ada dome kita, lah. We are the only team yang tak fight kan? Aku waiting for them to push, so kita boleh push dalam. For them push. Hey, triple take kasih lah, kribu. Anjing. Aku ni sini to shoot them once lah. Macam push je. Apa yang diri dia sebab? Kau jumpet tak kita kata? Sini ya? Alamak deh. Aku macam lagi belakang yang fight tu. Nah, tu kau punya. Itu engkau. Masih tak ada jalan dia macam. Oh, Syah. Syah, apa ni? Eh, ada tim kat atas lah. Tengok AP kita. Kamu boleh somehow lah di sini. Nak turun lah, Syah. Sini. Turun lah. Bro, aku tak tiba. Dah low gila. Tak ada lah. Eh, tidak lah. Aku tak ada. Main rumah ni. Masih tak mati dah lu. Belah lah. Aku nak heavy ammo. Kita ke sini, kita rotate kanan sikit. Ada tim, ada tim. Ah, buat juga. Rasa ke bila aku tu. Masalahnya aku, as soon aku cakap tu aku kena tembak. Dia seorang eh? Tak. Menyesal pula tak ambil triple take tadi. Aku macam nak ambil lah. Since aku punya flatline pun dah macam terkira make it. Tapi kat mana sih Asyam? Eh, diorang dah ambil eh? Tak tahu aku. Alamak. Kau kan pecah boleh? Kat mana? Kau triple take bukan kat sana Asyam? Situ ke? Ambil. Oh, duit kat mana? Ini sini, tu prowler. Sini yang aku rasa. Oh, ni. Depan. Haa kan? Kau nak pergi mana tadi? Ya, sini ada orang lah. Dah cancel plan lah, pasal ada orang. Dia tembak aku pula, annoying pun yang kat atas ni. Kimai dia tadi saya. Ni aku dah sepuluh sini. Malah aku tengah hilang. Ya,
Keluar dia kau. Lalu dok. Ya, Arif lalu. Masih kita tadi menang yang kita punya game masa kita terpati umur semua tim. Honestly. Lau. Itu lucky ya. Aku tengok video yang Ashraf. Ashraf kau tu Ashraf Twin. Ashraf. Oh. Ada entah aku tengok ada video dia jadi boxer. Jadi apa? Macam cerita trailer lah. Jadi boxer. Cerita aku tak nampak tu se- yang dia macam kau follow kan yang twin. Kenapa semua masalah kau jadi masalah aku? Kerana mana tu? Kalau kau tak kisah pasal aku, kan lebih baik kau tidur dekat dalam sangkar kau tu. Pergilah. Aku tak rasa macam anak kau. Kadang aku tertanya, betul ke aku ni anak kau? Aku cuma nak kau rasa bangga bila memandang aku. Aku cuma nak kau dengar penjelasan aku. Terus sangat ke aku? Berapa kali aku nak cakap kau? Jangan gaduh lagi. Kau tak faham bahasa. Aku malu tau dia. Ada anak macam kau. Eh, siapa lah, dah start. Eh, beranjak aku ingat aku Gibi. Habis? Aku dengar suara Gibi, punya bukan aku punya, nasib. Legum ni dah lah masuk dalam kapal. Aku bola ke yang bawa? Aku dari tadi cakap dia bawa. Dah mana? Aku lost sikit, aku tak berhampu tadi. Aku cakap faham pun. Tadi. Eh, rumah ni memang curse lah, macam tak ada weapon. Bukan wingman lah. Kenapa? Lebih lah, sini dulu lah. Sambu isap aku lah. Mr. Sentinel is here. Kat sini ada. Dalam ni. Macam dah push team ni lah. Kau dah push jam? Okay, one shot, shoot. Naik okay, asam? Aku, aku nak naik. Aku lalu dari atas. Ini. Pick beach. Sini. Aku tengah tengok. Woi, siapa yang aksan ni? Woi. Ah, tu dia dengan push kita, Jam. Alamak. Masuk. Aku no inside. Aku tak nampak. Tak boleh lah. Onsen lah. Dulu dah no shield lah. Bang, dia mati. Eh, sentinel ni kebut sniper lah. Eh, hey, what's it? Are you safe? Are you safe? Tu, isyalah. Bila ku pejam mata, dirimu yang menjelaskan.
Ashok Sunday dah kurus baik. Hah? Oh, dia tu memang kurus. Aku tak nampak sehat, tiba-tiba kau check. Berapa lama kau tak tengok dah? Setahun, dua tahun? Dia dah lama kau dah kurus. Tiba tak, aku tengok buat picture dia je. Bukan kurus, dia dah siapa pasal sekarang? Bukan. NS lah, NS lah. Untuk kau keluar jadi bug dah. That does make you fit dah. Ni kau tak ada training apa-apa pun. Nak fit apa lah. IPPT pun dah ada. Cik biasa lah, bukan buff-buff. Kan, at least dia kau tak ada apa-apa pun. Apa siap okey je lah. Masa-masa tak, tak ada training ke sana. Macam mana kau nak fit? Repeat saya ada saya. Ada ke? Kau cakap tak ada? Ada, ada, ada. Tak. Tak budak kelab lah. Tak, tak lari. Budak kelab position. Tank off. Apa? Memory Zah. Tank off for Aizai. Bingit. Bagi tengah belakang buat benda bodoh. Wah, tu. Jogging paling best lah, jogging. Tengah jalan. Jogging, shortcut. You best. Zaman year one maki-maki tau sini. Year 4, I'm sure ke. Rasa macam NS, baik. Tapi bila dah in charge, dah macam NS lagi lah. Lipat tu. Can you feel the speed? Yeah, baby. Can you feel the truth? Where are you landing, Syam? Kiri lah. Nah. Ada kiri, tukar. Kurang kau. Eh, kau kat mana? Nah, on the way kau. Terus, Syam. Dia dah kelak, dia dah kelak. One shot tu. Aku tak boleh naik yang soalnya. Oh, baru kau mati. Dia tak mati, dia tak mati. Dia tahu aku bila lalu. Lahon. Babi, kena sentinel shot eh. Mana kau simba? Ini. Gila lah. Ni. Mana dia? Kat atas kot. Kau miss dia. Kiri. Tu dia dari tadi tak hilang apa yang aku lukan dia. Mission is I go. Sebelah ke? Sekejap. Headshot ke bang? Oh, lebih macam gerak lu, Papa Roger. Kerja kau eh? Tahan? Tak tahu. InsyaAllah tidak. Ada enemy kat sini. Noi, betul dia DNT. Jangan distract dia tu. Eh, aku pun sudah kemat dia lalu. Dia lalu. 2 minit. Ya, ada big man tak cok. Ya dah, mati mate dia. Tak tahu. Kat atas, ada aku rasa. Kita nampak dekat atas. Biasa kat atas. Sabar. Dia turun. Dia turun. Nice one, bebe. Aku rasa dia one more team lah kat building besar. Wayau ni the light ammo lah. Aku ni. Sim. Jiran first lah. Boleh. Kan dengan kita fight, kau mana datang tadi? Pro goal ni. Charging up my shields.
TikTok on the clock as dah stop dah. Relief. Alisa macam mana macam mana? Hello Chala, I muted you. If you talking to us. Aku sudah tiba sini. Macam kau tak ambil Chala macam? Aku rasa dia tengah Alisa nak berbang kau. Aku mute dia. Dia buang aku. Dia nak berbang aku eh? Entah, aku tak tahu, aku mute dia juga. Dia biasa dia tak hit. Mata dia nak main gitu. Dari sini support dia. Cik tempat nak ask lah mana-mana. Chalui, chalui ke? Ambil kau ke? Faisal, Faisal. Yeah, I play a few more games. Depan ni Azam. Depan lah. Betul kan? Dia datang cari kau tadi. Boleh. Jangan. Bah. Bismillah. Alamak. Kena jangan main-main kau. Laju sangat dah. Laju jangan dia. Mana tu aku, kau boleh check aku punya tu lower ke kau ni. Ya lama. Kau tu 6-4. Asal. Tak aku minta. Aku tadi nak drop purple heavy mat. Masuk lubang. Sebab aku tak pakai. Aku gila lengkung ni. Suka map ni main lubang ke? Aku masih suka, cuma lubang ni yang aku tak suka. Boleh letak cheese canyon lah. Ni canyon eh. Sebut man lah. Oh, okay, time to reverse. Di belakang ke? Ni kalau kau ada banyak lah. Kalau aku jumpa. Kau tahu kau ada banyak lah. Cuma blokit ke. Kat halaman. Mana yang kau korek-korek sini jom. Kat sini. Aku pun kau tangkap salah benda. Tak. Tak. Eh, turun lah. Nak tembus DC lah. Tak, kau nak attack ke tanah ni? Nak attack tapi dia macam tembus sini. Oh, kena naik bawah. Dua. Oh, ibunya. Eh, siapa ni pakai evok? Kau eh? Tak. Oh, dua orang. Pakai evok lah, PC tu tak. Masuk dulu. Bodoh aku. Dekat mana ni? Dekat ni. Jauh, siap sini buat orang. Astaghfirullahaladzim. Alamak. Keluar. Alamak. Terlepas. Ah, betul lepas. Aku, apa benda dia kacau aku tak ada air. Kacau apa purple ni. Aku tak kata purple tadi. Ada, tacok. Kan, tacok. Tapi namanya orang boleh naik juga macam. Ah, tu lah. Orang gila babeng lah. Tiba aku terbang. Aku tak miss lah. Kena sandwich. Nice. Ambil calon sekejap. Eh, apa aku bicit? Oh, pandai je lah. Sampai aku tengah nak ambil calon. Kau nak fight dulu lah. Eh, babi kau. Sia dia. Mana ni? Macam bunyi kripto ke apa benda? Aku ke sini. Bawah sini dalam. Oh, ke tangan ni. Ya. Okay, area dalam. Depan ni. Side down je lah. Alamak, ada enemy kat sana ke? Boleh. Kita jump atas tu. Ya, kita buat kita tengok. Jom. Wait, dia buat semua. Orange sikit dah. Turun Syam. Tengah turun lah. Eh, demik. Bukan siapa Syam?
Okay, ini kita berpikir sekejap. Ah, geram aku tak mati. Eh, tak mati dia tu. Miss. Ammo dah low eh. Ah, sini. Dari jauh tu. Aku push aku sahaja dulu. Dua-dua push aku. Gila lah. Direction pun kau tengok macam. Tempat nazak. Salah direction kau pusing. Aku punya ammo dah habis. Lalu dia tembak. Eh, main Singapore masih ada game? Aku tak rasa. Timing lambat sangat lah. Serius. Eh, one more level lah. Japan or Singapore? Japan. Japanese. You want to play trios on Japan or Singapore? Up to you. No, the thing is Singapore have, bro. If have, I don't mind. Okay, wait. Nak report lagi. You all received the invite? X. Okay. Shut one dumb shit you watching. You get fucking dumb set. Wait. If you want to be Japan, I'm in Japan. Shut up, that's a fire, that's a fire. Japan. Okay, let's go. Holy shit. Is he seeing? Charlie, you're not ready, by the way. Oh, sorry. I'm playing an RQ, so sorry. This guy is fucking dumb, man. Right. Don't even know how to play. He cannot even know how to play. Just me, I'm not entering the game. Same.
Apa ni, Syam? Syam, I return you that favor. Allah, Allah, Allah. Stupid, all this. You know what the all this? All this apa? Send aku. Oh ni aku dah nampak berbunuh ke. Bring out all this. He's stupid. Okay, let's go guys, we got this. Let's go, let's go. What is that? Oh shit. Oh my god, the predator is here. Legit lah? Yeah. Are you gonna go eat it? Hey, how do you zig? Same. Dah lama aja dia evok lah. Hey, John. Dog. I'm ready to push. There's like 4 or 5 teams. Your gun crazy. Let's jump, you jump. I jump. Let's jump, I jump in the first location. Got it. Kalau you doing an Aki lagi. Cela. Sorry. I become the new Aki. So I have another present for you. What the fuck is this? Wudu. Wudu ada ni. Like boys out of this. Yeah, read a comment. I hear one more. What the fuck you get there this? By the way, it's my friend Sammy and it's not my FYP. How come the front is much more? How you know your ass on that? Let's go boys, one win. Oh my god. Oh. Why is he showing his stupid stat? Okay, where are we going guys? Over here. Hey, we will die. Okay. Something it was such a look. I can't do this anymore.
Oh my god, masters. The hell? What's going there? Probably got somebody. But who hit? Give me a gun, give me a gun, give me a gun. I just want a gun. Tell me one gun. Oh, nah. I will take the Aria, yeah. And yeah. No more. Okay, thanks. Where are we going? EV, why EV? Nah. I'm still my ammo. Push ya. I'm going to zig. You're fighting ah? The fuck you shooting? I don't know the ammo to fight eh. Where want to go jump pad up? But the jump pad doesn't come very early. You have to wait for a while. How many percent? 72%. You will walk. Alamak, tak boleh jalan je. We are going level 1 now, take Divo. Nak kereta sebut? Orang go. Wait a while. Eh, oi, you sure? Oh, budak. Nice one. I don't know what's happening. Yes. More coming. I got my shield. Get the bamboozling. One moment. Ish, I think I got the wrong gun. Let's get. I think they're gonna push. Whoa, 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 that hurt. Oh my god, they're looting right in front of you. If you wanna go out, I'm covering this door. Yeah, you're covering. The door is open, the door is open. Can I jump? One shot? No, one shot actually. One. Oh, you are. Busy, wey. That's a surprise, eh? Yeah. And I knocked two. Fook. Fook. I think my last game. Okay, let's land somewhere far. To possibly make the game now. Yeah. Yeah, Sean, no weak. My last game. Watch football. Itadi. Oh, level 300. No, they're gonna lose. Don't even watch. Itali versus football, Switzerland. Huh? Tadi versus apa eh? Switzerland, Switzerland. I just said. Yeah. Sakti really going to do a hat trick. But don't they watch? Italy win 2-0. So you need score. Okay, I do lie, but not this time. The gust of wind calls our victory. Italy versus who are the first game? Turkey. Turkey, yeah. Okay, you guys will decide now. Because I decide, I know where to go. Cham? Shallow? Yeah. Hey, maybe we land here. Or maybe we don't. I'm fine with whatever. Tina, jump. Two ways. Why does it have to be over so soon? Over there. Oh, this is the best part. Tell me you guys are going to do this. I'm jumping myself. Okay, bye bye. Is there any team? Might be one team. One. Maybe one. I didn't think it. Oh yeah, yeah, one. GQ, yeah. We're a bit of a distance, yeah. I got no gun there, yeah. I know, right? I ran. Got everybody back. Coming to you guys. I'm scared.
Ya, apa kereta? Ando itu Isham. Bin dam lah. Isham SB. Lambat. Just smack him then watch. Get back here. Okay. Shotgun bolt here. Level 3. Extended energy back here. Level 3. Oh, it's over. It's freaking over. Want push them? Maybe it's somewhere here. Escape. Ayo, you talk so much smack then. Escape. You don't talk. This part of the promo. Coming. Ini escape lah, cara. Eh, they all high ground, sah. Peach. Oh, they coming already. Weh, kau lemak. Coming, coming, coming. I think got one more team outside. Oh, one team one. Yeah, they shooting another team, I think. Oh, yeah. This game here. They about to come, I think. I want to see if there's another team or... Yeah, let's move. They come here or what? Yeah, they come here. Oh, they're coming to you. Yeah. Yep. I cannot leave. Sam, if you cannot, you like. One. Dead. You push it left, Go blow, yeah. Me? I don't know, another team is here, as always. Oh, fuck. You're hiding it. On sin, Ada ending macam tu. I'm scared. I'm scared too. Shit. Mate. Kau pun sih sama orang dok. Eh, kau aku Zikri. I'm running back. Shoot shot. Run. Ayah! We are separated, but it's okay. Life is fine. Kau ikan kanan ada. Lompat dia keluar. Ah! Tak dapat. Yang mana Hisham? Yang mana Hisham? Hisham, my Hisham didn't die. You could have fight at least. I blame everything on Hisham. Eh? Oh fuck my butt. Yeah, we got 7 place.
Wow. Wow. Let's go. Azan. We going. Okay, dah jelas dah ya. Bilang close, bilang close. Where are you guys landing? Below. On top or below? Below. Below lah. Below lah, below lah. Oh, there. Punch him, punch him. Guys. Kalau nampak you take anything like this, we're pretty man. Okay, go, I'll revive one. Take our time a bit. You can only take one. One guy. Oh, you need it. One guy is that? Okay, Sam, coming to you. A bit too fast, huh? Sam's gonna die. Sam's gonna die. Ah, I knew it. Bitch. Sorry, hello. Come get out. Do. Stop singing lah. Hey, you all got a lot of light ammo. Not a lot to share. You got two bullets. That's how pathetic it is. I am too bad. You guys. They will die. Boy. Ini dah weh lompak. Don't mind. Where are we going, guys? Hey, do you want to fight with them all? So, I think I got speed fire, what? No lie. Good enough. So, I'm scared. Come on, push up. I want them to... Tak tembak. Loot up. Oh, fuck me, Eddie. Don't want to find it here. I will not love ammo, I'm just saying. Fucking user. I don't know ammo. Sam, where are you? I'm here, I'm healing. Hurry up, please. Even if I fight not long, weapon ammo lah. See. Okay, one more. All the best. Your weapon. Kung Fu fighting ini. Yelah, that's the end of today. Bye, guys.